Bola sepak Piala AFC, Kapten Selangor Bunyamin Omar tidak gusar dengan cabaran pasukannya berdepan Klub Vietnam Hanoi TNT pada Selasa biarpun ketiadaan beberapa pemain utama akibat kecederaan. Selangor berdepan misi hidup mati dalam kancah bola sepak Piala AFC bertemu Klub Vietnam Hanoi TNT. Kegagalan bakal menutup peluang skuad Gergasi Merah melangkah ke peringkat seterusnya dan Bunyamin tidak mahu situasi itu berlaku di halaman siri di Stadium Shah Alam. Saya rasa semua player bersedia untuk diturunkan menantang Hanoi esok. Tapi memandangkan ramai kecederaan dan paling risau, itulah yang player paling risau tadi, kecederaan. Sebab dengan game yang banyak dalam satu minggu, insyaAllah kita orang akan buat yang terbaik lah untuk game esok. Kecederaan Steve Paralis bakal menyaksikan Bunyamin digantikan bersama Rizal Fahmi Rosid di benteng pertahanan. Selain itu, turut dijangka tersisi akibat kecederaan termasuklah Andik Vermansyah, K. Guru Sami dan Syahrul Abdul Kalam. Buat pengendali Selangor, Mehmet Drakovic, beliau akur dengan cabaran sukar pasukannya meraih 3 mata penuh di laman siri bagi mencerahkan peluang kepusingan berikutnya. Selepas 3 perlawanan, Selangor sekadar mengumpul 2 mata, jauh dibezakan 7 mata dengan Hanoi yang kini selesa dahului kumpulan F. But they're a very good team, yeah, no doubt about that. They've got some very quality players, they've got good foreigners, they've got very good local players. But I thought our players did really well up there, you know. So it's going to be a tough game. They've had, you know, a wonderful start, and we need 3 points if we're going to go through to make a challenge for qualification, basically. Sementara itu, pengendali Hanoi Pan Tan Hung berharap dapat lakar satu lagi kemenangan ke atas Selangor. Pada aksi pertama di Hanoi pada 19 Mac lalu, Klub Vietnam itu menang tipis 1-0. Kemenangan pada Selasa bakal mengesahkan tempat Hanoi di peringkat seterusnya. Đây là một trận đấu quan trọng cho cả đội Selangor và đội Hà Nội TNT. Dĩ nhiên là vấn đề thắng trận nào trận này thì đội nào có cơ hội vào vòng trong rất là lớn.